Ini berlaku semasa tempoh live commissioning, di mana sistem dan peralatan yang dibekal diuji dan diubah sesuai bagi memastikan kelancaran perjalanan Astaka. Perkara ini telah dapat diatasi dan tidak berlaku lagi sehingga kini. Manakala tentang kebocoran bumbung, ingin dinyatakan bahwa tiada sembarang kebocoran pada bumbung yang berlaku di dalam bangunan Astaka Malaysia. Namun demikian, terdapat tempias air hujan di kawasan pentas persembahan, iaitu performance stage dengan izin, yang terletak di luar bangunan, di mana palung hujan ataupun gutter didapati tidak mendapat menampung kapasiti air hujan semasa berlakunya hujan lebat luar biasa beserta tiupan angin. Perkara ini telah dibaiki oleh pihak kontraktor bagi memastikan persembahan tarian Malaysia tidak terjejas. Kontraktor juga telah dihendaki untuk mengambil tindakan sekiranya berlaku sebarang kecacatan dan kerosakan sepanjang tempoh berlangsungan World Expo 2010 ini tanpa mengenakan sebarang kos tambahan. Berkenaan dengan reka bentuk Astaka Malaysia yang mempunyai satu tangga bagi pelawat untuk naik dan turun, ia adalah kerana keluasan untuk pembinaan Astaka adalah terhad kepada 2,000 meter persegi. Maka reka bentuk Astaka hanya membolehkan pembinaan satu tangga utama untuk menampung kegunaan 150 orang pengunjung Astaka pada satu-satu masa. Namun terdapat juga dua tangga keselamatan yang boleh digunakan secara serentak sekiranya berlaku kesesakan yang teruk. Selain daripada itu, terdapat juga dua buah lift untuk digunakan oleh mereka yang memerlukannya seperti golongan kurang upaya. Ingin dimaklumkan di sini bahawa reka bentuk berhubung kedudukan, lebar dan had beban tangga serta aliran trafik dan pelan keluar dari Astaka ini telah pun mendapat kelulusan daripada pihak keselamatan dan Technical World Expo Bureau. Di samping itu, pegawai keselamatan World Expo Bureau yang membuat lawatan harian ke setiap Astaka juga tidak membangkitkan sebarang isu berhubung tangga yang disediakan di Astaka Malaysia. Tuan Yang Dipertua, berhubung dengan makanan yang dijual di Astaka Malaysia, Kementerian Pelancongan telah pun membuat penilaian dan mengambil langkah bagi meningkatkan mutu makanan yang disediakan. Kementerian Pelancongan akan terus mengawasi situasi dari masa ke masa dan tidak akan teragak-agak untuk menamatkan kontrak operator restoran jikalau makanan yang dihidangkan tidak mencapai jangkaan. Namun demikian, operator restoran turut memaklumkan bahawa cara penyediaan makanan telah diubah sesuai supaya bersesuaian dengan cita rasa tempatan. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pelancongan melalui Tourism Malaysia Shanghai telah menerima Astaka Malaysia daripada kontraktor pada 30 hari bulan April tahun 2010, iaitu sebelum Astaka Malaysia dibuka pada 1 Mei 2010 dengan syarat segala kecacatan yang mungkin dikenal pasti nanti akan diambil tindakan oleh pihak kontraktor. Kementerian Pelancongan juga telah mengemukakan permohonan Certificate of Fitness dengan izin kepada penganjur World Expo Bureau 2010 dan surat kebenaran telah pun diterima daripada World Expo Bureau. Kementerian Pelancongan sendiri amat tegas dalam memastikan Astaka yang dibina adalah mematuhi syarat teknikal dan keselamatan yang telah
ditetapkan. Tuan Yang Dipertua, sepertimana yang telah dimaklumkan di Dewan Yang Mulia sebelum ini, pelantikan kontraktor Venture Farm Asia Sdn Bhd adalah berpandukan prosedur pelantikan yang telah ditetapkan oleh pihak Kementerian Kewangan. Iklan tawaran tender terbuka telah disiarkan di New State Times dan Utusan Malaysia pada 12 Mei tahun 2009. Syarikat Venture Farm Asia Sdn Bhd telah pun dilantik pada 22 hari bulan Jun tahun 2009 dengan kelulusan lembaga tender kerana memenuhi semua syarat yang dikenakan oleh arahan Perbendaharaan dan Kementerian Pelancongan, termasuklah berdaftar dengan Kementerian Kewangan dengan rekod bidang kerja 220204, iaitu pengurusan pameran dan pentas. Lembaga perolehan agensi juga telah memutuskan bahawa tiada perubahan kerja ataupun variation order dibenarkan. Bagi pembinaan Astaka Malaysia, 20 ribu juta ringgit telah diperuntukkan, di mana kos ini adalah termasuk kos reka bentuk, membina, menyelenggara dan merobohkan Astaka setelah selesai tempoh pameran. Yang amat panjang kau, Yang Amat. Jika dibandingkan satu muka setengah lit. Yang Amat, usul penangguhan hanya terhad kepada 30 minit sahaja, Yang Amat, dan ada dua usul penangguhan. Sebab itu kita, kalau Yang Amat makan masa masa lebih daripada 15 minit, padanya usul penangguhan kedua itu akan kurang daripada 15 minit. Tuan saya Yang Dipertua, cadangkan. Saya mesti menjawab pertanyaan. Saya tahu, tetapi saya bagi tahu tentang peraturan mesyuarat only allows 30 minit for usul penangguhan. So there are two usul penangguhan now. So you can short, cut short sedikit ataupun nanti serahkan itu secara bertulis. Okay, kalau sudah melebihi 15 minit, saya akur dengan arahan Yang Berhormat. Sekian, terima kasih. Ya. Kalau nak dapat, ini dia. Terima kasih, Yang Berhormat Seputih.